Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Petua dan terima kasih kepada sahabat saya yang berhormat pula di atas pekerjaan pada pagi ini. Dan terima kasih juga di atas keprihatinan yang diberikan kepada persoalan-persoalan isu-isu di bawah keseliaan Kementerian Luar Negeri, terutamanya berkaitan dengan Laut Cina Selatan. Puan di Pertua, seperti mana Dewan Yang Mulia ini sedia maklum, kerajaan sentiasa memberikan perhatian kepada isu di Laut Cina Selatan. Seperti yang telah dijelaskan oleh Kementerian ini berulang kali, saya sekali lagi ingin menekankan bahawa pendirian Malaysia berhubung isu Laut Cina Selatan adalah jelas dan konsisten. Semua pertikaian dan penyelesaian isu-isu berhubung Laut Cina Selatan mestilah berdasarkan Undang-Undang Antarabangsa dan Konvensyen Undang-Undang Laut Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu 1982 atau dengan izin United Nations Convention on the Law of the Sea 1982. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini juga, negara-negara ASEAN dan China juga telah memetrai dengan izin Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea, DOC pada 4 November 2002. Ini merupakan antara usaha serantau untuk memastikan keamanan dan kestabilan serta bagi mengelakkan ketegangan di Laut Cina Selatan. Selaras dengan persefahaman di bawah DOC ini, negara-negara ASEAN telah mengambil pendekatan dengan izin self-restraint dan memastikan tindakan-tindakan yang diambil dan aktiviti-aktiviti yang dijalankan di Laut Cina Selatan tidak akan meningkatkan ketegangan di lapangan. Buat masa ini, negara-negara ASEAN dan China sedang merundingkan dengan izin Code of Conduct in the South China Sea, COC. COC dilihat sebagai satu kod tata cara bagi mengelakkan konflik dan ketegangan di Laut China Selatan. Ianya adalah tanpa prejudis terhadap tuntutan wilayah dan maritim negara masing-masing. Rundingan COC tersebut dilaksanakan oleh negara-negara anggota ASEAN dan China menerusi platform ASEAN China Joint Working Group on the implementation of DOC dan ASEAN China Senior Officials Meeting on the implementation of the DOC berdasarkan satu single draft negotiating text COC yang digunakan sebagai asas rundingan. Untuk tahun 2024, rundingan COC diadakan sebanyak empat kali yaitu yang pertama di Bali Indonesia pada March 2024, di Bangkok Thailand pada bulan Mei 2024 dan yang terkini telah diadakan di Xi'an China pada bulan September 2024. Satu lagi pusingan rundingan COC ini akan diadakan di Vientiane, Laos pada bulan November tahun ini. Saya juga ingin memaklumkan Dewan Yang Mulia ini bahawa Malaysia sedang memainkan peranan penting di peringkat antarabangsa sebagai negara penyelaras hubungan dialog ASEAN-China untuk tempoh tiga tahun dari Ogos 2024 hingga Julai 2027. Sebagai negara penyelaras antara peranan Malaysia adalah sebagai pengurusi bersama dengan China dalam merunding draft COC. Dalam hubungan ini, Malaysia beriltizam untuk memastikan supaya kod tata laku ini akan menjadi satu dokumen yang efektif dan substantif bagi menangani isu-isu yang berkaitan Laut Cina Selatan. Malaysia akan sentiasa memastikan bahawa COC yang dirundingkan tidak sekali-kali mengetepikan kedaulatan, hak kedaulatan dan kepentingan negara. Sebagai pengurusi ASEAN pada tahun 2025, Malaysia komited untuk menyelesaikan isu-isu berkaitan Laut Cina Selatan secara konstruktif dengan menggunakan forum dan saluran diplomatik yang sesuai. Malaysia akan terus menyuarakan pendirian tegas berhubung isu Laut Cina Selatan di pelbagai platform bagi memastikan kedaulatan, hak kedaulatan dan kepentingan negara akan terus kekal terpelihara. Sekian dan terima kasih. Pulai. Terima kasih Tuan Malam Tri. Memandangkan Perdana Menteri telah menjadi pengerusi ASEAN ini. Apakah uh, masalah pertikaian ini akan dimuktamadkan atau dibancangkan secara siri-siri dalam persidangan ASEAN untuk mendapatkan keputusan yang terbaik? Terima kasih Yang Berhormat Pulai. Sebagaimana yang saya maklumkan tadi bahawa Uh, selain daripada uh, kita akan menjadi pengurusi ASEAN pada tahun hadapan, kita juga adalah sebagai pengurusi bersama. Pengurusi bersama yang saya sebut sebagai ASEAN-China Joint Working Group on the Implementation of DOC dan juga ASEAN-China Senior Officials Meeting on the Implementation of DOC. Dan uh, uh, ini adalah penting platform yang ada pada hari ini atau mekanisme yang ada pada hari ini kita akan guna. Uh, pakai terutama apabila kita menjadi uh, pengurusi Asia pada tahun hadapan saya optimis dan saya yakin yang akan kita jadikan sebagai tumpuan yang besar untuk kita uh, berbincang berdialog dan mencari penyelesaian yang tuntas bagi memuktamadkan uh, COC Code of Conduct itu adalah penting COC ini adalah penting untuk kita memastikan semua pihak apabila dimuktamadkan nanti harus uh, menghormati COC ini supaya kita menghormati hak kedaulatan negara kita di uh, di perairan kita ini insyaallah terima kasih Kulim Bandar Baru Baik uh, terima kasih kepada yang dipetuang uh, saya agak teruja dengan soalan ini ketimbang dengan soalan-soalan yang lain uh, soalan saya uh, berapakah nota bantahan yang telah dihantar oleh Wisma Putra kepada negara China setakat ini dan apakah tindakan susulan yang telah diambil misalnya selepas uh, perhantaran nota bantahan ini uh, dikemukakan terhadap uh, tuntutan China di Laut China Selatan uh, mengenai peta standard China edisi 2023 yang turut meliputi kawasan maritim Malaysia sebelum ini juga adakah kerajaan juga berhasrat memanggil Duta Besar Cina ke Malaysia seperti mana yang dilakukan oleh kerajaan Sebelum ini yang pernah memanggil Duta Besar Cina ke Malaysia Aung Yujin bagi menyatakan bantahan atas isu pencerobohan kapal negara pada 2021 Terima kasih Terima kasih Yang Berhormat atas soalan tambahan Dalam kita mencari penyelesaian Yang Berhormat Puan Speaker Harus ada mekanisme diplomasi yang baik dan amalan amalan mana-mana negara pun adalah jelas bahawa menghantar nota bantahan itu adalah uh, salah satu komunikasi atau hubungan diplomasi dua hala bukan hanya nota bantahan antara negara kita dengan negara China bahkan negara China juga menggunakan platform mekanisme yang sama untuk menghantar nota bantahan kepada kita juga ini adalah amalan yang dipraktikkan di peringkat antarabangsa jadi kita ingin memastikan bahawa apa juga nota bantahan yang dihantar oleh Malaysia atau dihantar oleh beberapa negara kepada kita dan kita juga akan membalas nota-nota bantahan itu sekiranya ada apa-apa isu yang timbul ini akan menjadi satu perkara yang penting dijadikan sebagai pertimbangan mana-mana negara untuk mengambil tindakan-tindakan yang perlu dan kita sebagai pengurusnya ASEAN pada tahun 2008 akan kita akan membincangkan jawab perkara ini dengan lebih uh, lebih tuntas. Dan untuk makluman semua bahawa isu Laut Cina Selatan ini merupakan suatu isu yang telah pun kita persetujui lama dari segi undang-undang maritimnya berdasarkan peta Malaysia terbaru tahun 1979. Ini yang diiktiraf oleh undang-undang antarabangsa. Itu sebabnya kita sebagai penyelaras bersama Uh, mulai pada tahun uh, ini, Ogos hingga Julai 2027 akan mencari jalan yang terbaik bagaimana untuk uh, menamatkan isu ini dan bagaimana untuk kita mencari jalan yang terbaik bagi mengutamakan isu yang berbangkit ter terutamanya uh, COC tadi. Terima kasih.